Hari ini hari pertama daripada proses penanaman rambut bentuk the love shape. Inilah bentuk the love shape. Semalam ialah lukisan, hari ini kita dapat melihat semua graf telah dimasukkan seperti yang mana kita rancang dengan pasien ini, dan bentuk inilah idaman beliau. Di sini kami telah meningkatkan kepadatan rambut yang mengandungi 2 helai atau 3 helai rambut dimasukkan kawasan ini supaya dapat mengikat cahaya dari masuk di kawasan sini. Dan sini pun amat penting sebab arah sudut dengan kepadatan mestilah sesuai dengan rambut di belakang ini, baru dapat satu rambut yang asli, yang natural. Hello everyone, my name is Mikhail. Saya Mas Riani. Okay, so semalam kita dah buat hair transplant malam. So ini hari pertama kita datang untuk check. Hari ini nampak bengkak sikit sebab hari ini adalah hari pertama saya datang ke sini. So the doctor asked me to come over here untuk check ada masalah ke, tak ada masalah ke. So just now dah check dan sekarang apa lagi? Sekarang bengkak. Sekarang bengkak. Mana cara untuk nak suruh bengkak, nak buat krim dekat mana, waktu bila, semua benda tu diorang akan beritahu lah. So for me, servis diorang sangat bagus. Diorang beritahu semua step by step. Patutnya kita boleh datang hari-hari, tapi pada siapa yang jauh tu, dia adalah cara diorang untuk beritahu dengan apply ubat tu dekat rumah. Diorang akan bagi semua benda yang you perlukan, macam shampoo daripada ubat-ubat, so you guys tak payah risau lah. Dan masa proses tu memang tak ada rasa sakit langsung. Dan during proses you buat tu pun you boleh tengok TV apa semua, memang tak ada masalah. Yes. I enjoy masa buat implant ni. Kan rambut you kan diorang ada beritahu ada banyak shape kan, ada flower, ada love shape. So you suka shape yang you dapat sekarang ni? Of course lah, suka gila macam you nampak lah. Sebab sekarang dia bengkak sikit lah, tapi after beberapa hari dia dah surut. And I sangat puas hati dengan apa yang doktor suggestkan. Doktor tu memang terbaik.